Ini adalah sidang media setelah kami telah membentangkan berkenaan dengan usul kecaman terhadap rancangan pengilhakan ataupun annexation plan oleh Israel ke atas tanah jajahan Palestin. Sebagaimana yang mungkin sudah dimaklumkan, pada tengah hari tadi saya telah membawa usul untuk Majlis Mesyuarat ditangguhkan di bawah perkara 18-1 supaya kita boleh membahaskan berkenaan dengan usul tersebut. Justru saya telah bangun dan menyampaikan usul dan pihak Datuk Speaker telah meluluskan untuk usul diterima tetapi dibawa ke Kamar Khas. Pada hari ini, pada jam 2:30 petang tadi, kami telah pun masuk ke Kamar Khas dan majlis telah pun dipengerusikan oleh Timbalan Yang Dipertua dan daripada kalangan pihak yang telah pun membahaskan usul tersebut, iaitu saya sebagai pembawa usul, sebagai Ahli Parlimen Ledang, disertai oleh Ahli Parlimen Hulu Langat, juga Ahli Parlimen Padang Rengas dan Ahli Parlimen Sik, serta turut dihadiri oleh Ahli Parlimen Pasir Gudang. Jadi di situ saja sudah ada dua sebenarnya, kombinasi daripada Ahli Parlimen Kerajaan dan juga Ahli Parlimen Pembangkang. Dalam perbahasan tadi, kami telah membawa beberapa perkara asas yang berkenaan dengan usul tersebut. Yang pertamanya, ia merupakan satu usul untuk menunjukkan kesepakatan daripada kalangan ahli-ahli parlimen dari kedua-dua belah pihak. Dan sudah jelas sebelum ini pun kerajaan Malaysia dan juga ahli-ahli parlimen menunjukkan kesepakatan dan kelantangan apabila melibatkan isu-isu yang berkenaan dengan Palestin. Dalam hal ini, walaupun ini adalah yang terkini pula, iaitu rancangan pengilhakan ataupun annexation plan di bawah Israel, ianya satu yang terkini, tetapi dari segi kelantangan, kesepakatan masih lagi konsisten berterusan dibuat oleh kerajaan Malaysia dan juga oleh ahli-ahli parlimen. Ada beberapa perkara tadi yang telah kita kemukakan sebagai cadangan pada kerajaan Malaysia dan juga kepada ahli-ahli parlimen. Saya cuma ingin menyebutkan beberapa perkara tersebut, iaitu yang pertamanya ialah untuk kita mencadangkan supaya kerajaan Malaysia melalui OIC, walaupun kita tahu agak Melayu jugalah dari segi OIC ini, tetapi itulah platform yang ada. Jadi kita minta melalui OIC dan PBB, Malaysia membawa, menggesa Perhimpunan Agung PBB untuk mengusir Israel. Ya, expulsion of Israel daripada Perhimpunan dan juga semua agensi PBB, memandangkan bahawa ianya adalah kegagalan Israel secara berterusan untuk memenuhi kewajipan dan aku janji mereka sebagai anggota PBB. Kemudian kita juga mencadangkan supaya nanti ada petition yang ditandatangani oleh semua ahli-ahli parlimen daripada kedua-dua belah pihak sebagai satu isyarat jelas bantahan terhadap rancangan annexation oleh Israel, dan petition ini dicadangkan untuk dibawakan kepada Kedutaan Amerika Syarikat, kepada PBB, kepada Kesatuan Ahli-Ahli Parlimen Serantau termasuk IPU dan juga ASEAN. Ahli Parlimen Padang Rengas di sini juga merupakan timbalan pengurusi IPU Malaysia. Jadi ini akan dibawa juga kepada pihak pihak IPU. Kemudian kita juga mencadangkan supaya ahli-ahli parlimen membawa mesej kesedaran melalui usaha sama dengan NGO-NGO yang berkaitan di kawasan masing-masing berkenaan dengan perkembangan di Palestin. Kita juga mencadangkan ahli-ahli parlimen untuk memanfaatkan jaringan masing-masing, networking masing-masing di semua peringkat dalam negara, antarabangsa dan serantau untuk memobilisasikan sokongan kepada Palestin dan bantahan terhadap pelan pengilhakan Israel. Kita juga memohon supaya kerajaan mengiktiraf dan menyokong, membantu usaha-usaha yang dilaksanakan oleh NGO-NGO tempatan berkaitan dengan bantahan terhadap Israel, seperti usaha-usaha yang dilakukan oleh Humanitarian Care Malaysia, MyCare, Palestinian Cultural Organisation, PCOM, MyAqsa, MAPIM dan NGO-NGO lain yang terlibat. Susulan daripada itu, pihak kerajaan tadi, mewakili pihak kerajaan adalah Timbalan Menteri Luar yang telah pun memberikan jawapan kepada perbahasan yang telah kita lakukan. Pertamanya jawapan daripada beliau ialah bahawa
sangat jelas konsistensi ya, dari segi ahli-ahli yang berhormat untuk memperjuangkan isu Palestin. Yang kedua ialah bahawa pendirian Malaysia amat konsisten sejak dari dulu. Yang ketiganya bahawa dasar luar Malaysia kukuh, selaras dan seterusnya mengutuk sekeras-kerasnya rancangan oleh Israel, dan beliau telah menerangkan berkenaan dengan rancangan pengilhakan oleh Israel tersebut. Beliau juga menyebutkan bahawa NGO-NGO mereka iktiraf dan memberikan sokongan, terutamanya daripada MAPI, MyCare, PICOM, Yayasan Al-Quds, BDS dan lain-lain. Beliau juga menyebutkan bahawa ada banyak desakan yang telah dibuat oleh negara-negara lain, dan saya juga sebutkan dalam perbahasan saya bahawa dalam konteks annexation plan ini, ianya dibantah oleh semua negara termasuk sekutu Israel sendiri dan sekutu Amerika Syarikat. Contohnya seperti Perancis, Jerman dan lain-lain. Kesatuan Eropah, European Union pun menentangnya. Jadi ini adalah merupakan satu penentangan yang meluas. Dan cuma sekarang kita lihat mungkin mereka masih lagi berharap kepada Amerika Syarikat untuk menjayakan rancangan tersebut. Dan pada akhirnya beliau telah menerangkan bahawa ada banyak tindakan yang telah dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia, antaranya mengeluarkan kenyataan, berbincang dengan Presiden Turki, melaksanakan sidang ASEAN, melahirkan perkara ini dalam sidang ASEAN yang ke-36 dan juga lain-lain perkara. Dan akhir sekali, terhadap cadangan yang telah kami bawakan dalam perbahasan tadi, beliau telah memberikan respon bahawa beliau akan ambil tindakan dan berikan perhatian sewajarnya. Ya, beliau rasa sangat gembira mengalu-alukan keterlibatan ahli-ahli parlimen dalam hal ini, dan beliau yakinkan bahawa kedutaan ataupun peranan-peranan NGO akan terus diiktiraf. Berkait dengan isu kedutaan Palestin yang telah dibawakan oleh Yang Berhormat Sheikh, Malaysia telah pun sebenarnya sebelum ini mencadangkan supaya adanya kedutaan khusus yang berkenaan dengan Palestin di Amman, Jordan. Jadi respon yang telah diberikan tadi ialah ini masih lagi dalam peringkat cadangan dan masih lagi akan dibawa kepada pihak Jordan untuk mendapatkan kelulusan. Jadi saya rasa itulah secara ringkas apa yang telah dibincangkan. Cuma beri saya sedikit masa untuk memberi respon secara dalam bahasa Inggeris. Saya rasa ini juga adalah isu antarabangsa. Jadi agak penting untuk kita sebutkan dengan jelas bahawa ini adalah pandangan yang telah dibawa oleh ahli-ahli yang berhormat dari Malaysia. So, ladies and gentlemen, today we had our debate in Parliament. Although it was not in the main chambers, it was in the special chambers. But nevertheless, it is something worthwhile. And it is to instill and also to impress upon the international community, as well as to our members of parliament from both sides, that we are together in our condemnation of the annexation plan by Israel and also by the United States. And we suggested a few suggestions just now. Number one is that Malaysia, through the OIC and United Nations, should urge the United Nations General Assembly to expel Israel from the assembly and all UN agencies upon consideration of Israel's failure to fulfill its obligation and commitment as member of the UN as set out in the UN Charter. Number two, to create a petition signed by all MPs to give a clear signal of protest against this annexation plan. Number three, to encourage MPs to bring awareness messages through joint ventures with relevant NGOs in their respective constituencies on developments in Palestine and provide guidance to them to show support and solidarity to Palestine. Number four, to propose all MPs to leverage on their respective networks at the domestic, international and regional levels to mobilize support for Palestine and protest against the Israel's annexation plan. And lastly, is for government to recognize the support and to assist the efforts undertaken by local NGOs
related to the protest against Israel, such as the efforts by Humanitarian Care Malaysia, MyCare, Palestinian Cultural Organization, PICOM, and others, NGOs that are involved. So those were the few suggestions. Of course, there were others that were also suggested by our other MPs, but that would be the gist of the suggestions. And last but not least, I would like to say this. Israel's plan is against the international law. It is against humanitarian. It is an injustice. It is not a peaceful, it's not an act of peace. It is an act of violence. So apabila berlakunya perkara ini, maka ianya sebenarnya bukan menjemput keamanan tetapi menjemput kekerasan dan boleh menyebabkan ketidakstabilan politik di rantau Timur Tengah. Jadi ini sangat penting sebagaimana Malaysia kita mengamalkan keamanan, kesejahteraan, kestabilan politik. Ya, kita mahukan supaya manusia itu diiktiraf sebagai manusia dan bukan hanya dalam keadaan-keadaan di mana ada kuasa ataupun ada kepentingan. Jadi bagi saya, Israel ataupun Palestin ya, secara khususnya mempunyai hak yang sangat jelas dalam konteks ini, dan rancangan pengilhakan ini, this annexation plan, is a gross injustice and we should condemn it